Hai Jihan. Hello. Selamat datang ke Mulut Tu. Yeah. Sihat? Sangat sihat. Boleh tak bagi 3 fakta menarik yang berlaku dalam penggambaran drama Seludup? Tanya soalan behind the scene lah ni. Ha. Saya bagi rahsia sikit. Okay. Rahsia ni saya tak pernah cakap siapa-siapa tau. Alright. Seludup ni, setiap episod penulis dia lain-lain. Maknanya, dalam 13 episod tu kami ada 7 penulis dan setiap episod editor dia pun lain-lain juga. Jadi kalau orang yang peka lah kalau dia tengok, takkan ada nama penulis dan nama editor yang lain untuk tiap-tiap episod. Ni unik sebab biasanya dia satu grup tu dia buat semua episod. Tapi saya nak bagi unik lagi, saya nak bagi lebih flavor, lebih kreativiti dan idea-idea lebih menarik. Kita ada ramai orang yes terlibat dalam sudut ni. Nombor 2. Bila tengok Seludup tu, you akan perasan tengok air laut. Air laut? Air laut tu sebenarnya cabaran paling besar untuk kita orang bila syuting. Sebab dia naik turun suka hati je. Kita orang dah plan dah. Ini pukul 9 turun ni, tak turun-turun. Pukul 12 baru turun. Bila kita plan dah, ni pukul 12 naik. Pukul 2 baru naik. Hari-hari kita terkena. Ada sekali tu opening scene, episod pertama, scene pertama saya sampai 8 pagi, ready turun. Air laut naik, tak boleh syuting kat pantai. Tak apa, syuting kat hutan dulu. Pukul 12 dia start surut, alhamdulillah. Pergi kat beach, tengah syuk-syuk, pukul 2 dia surut habis. Sampai ke hujung tu, macam mana? Tapi kita orang main camera angle lah. So itu yang kedua. Yang ketiga, Banyak information dalam Seludup ni telah dikongsi oleh Maritim Malaysia. Saya tahu ramai yang tak tahu pasal Maritim Malaysia. Sebenarnya Maritim Malaysia ni, mereka ni macam Coast Guard. Kalau kat US dia ada Coast Guard, kat Malaysia dia ada Maritim. Tugas dia untuk jaga kita punya coastline, maknanya tepi pantai. Kerja dia orang lah untuk hari-hari kejar penyeludup ni. So dia orang ada bagi tahu saya macam-macam rahsia tentang cara menyeludup barang, macam mana dia orang transport barang tu. Saya bagi tahu satu rahsia. Dalam scene kejar-mengejar episod 1, bot hero dan bot penyeludup dan bot maritim semua daripada mereka. Dan bot penyeludup tu memang bot betul. Memang bot betul yang diorang tangkap. Ya, mereka buat operasi, mereka tangkap penyeludup, bot tu lah diorang bagi saya syuting. Dan orang jahat yang bawa bot tu, ada dua orang jahat dalam bot jahat lah. Satu pegang pistol, satu yang bawa. Yang bawa tu sebenarnya stand double orang maritim. Itulah 3 behind the scene rahsia saya kongsi hari ni. Memang eksklusif ni. Yeah. Berikanlah, sudah banyak fakta menarik kan. Bagi satu sebab utama kenapa orang kena tengok drama Seludup. Kenapa kita suka tengok TV program atau siri TV? Sebab hiburan kan. Saya dan tim saya dan penulis saya dah buat sebaik mungkin untuk menghiburkan anda. Jadi kalau awak nak dihiburkan, tengok. Kalau awak nak tengok cerita bosan, jangan tengok Seludup. Awak nak duduk, bodoh ni cerita ni tak best, jangan tengok. Sebab cerita Seludup memang best. Awak nak dihiburkan, awak tengok. Apa benda keperluan utama dalam hidup Jihan? Saya? Cinta. Tapi klise lah. Yang tak klise, minyak hitam. Minyak hitam, petrol. Tak ada petrol, tak boleh datang Astro. Tak boleh pergi syuting. Tak klise lah, tak klise. Tak, okey. Kalau awak nak dihiburkan, tolong tonton di Seludup. Dan tapi kalau awak rasa awak nak kita boring-boring dan tak best, tak perlulah. Dan kalau awak suka, tolong bagi tahu kawan-kawan. Tapi kalau awak rasa cerita tak best, diam je lah. Enjoy.